أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bersyukur kita kepada Allah Azza wa Jal kerana hari ini hari Jumaat yang mubarakah, yang diberkati oleh Allah Azza wa Jal. Kita dipertemukan untuk kita sama-sama saling ingat memperingati sebagaimana yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Maka hendaklah kamu saling ingat memperingati kerana ingat memperingati itu akan memberikan manfaat yang besar kepada orang-orang yang beriman. Jadi pada hari ini kita akan melihat dan berbincang serta berkongsi suatu hadis yang terdapat dalam kitab hadis 40 karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Hadis itu menyatakan an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazuk ihfazillaha tajidhu tujahak idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu 'alaik rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Terjemahannya daripada Abul Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma katanya, pada suatu hari aku berada di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai anak kecil, sesungguhnya aku mengajar kepada kamu beberapa kalimah. Peliharalah Allah, Allah akan memelihara kamu. Peliharalah Allah, pasti kamu akan mendapatinya berada di hadapan kamu. Apabila kamu meminta, maka mintalah daripada Allah Azza wa Jal. Apabila kamu meminta pertolongan, maka mintalah pertolongan daripada Allah. Dan ketahuilah, sesungguhnya jika suatu umat berkumpul untuk memberikan manfaat kepadamu, maka mereka tidak dapat memberikan manfaat kepadamu kecuali apa yang telah dituliskan untukmu oleh Allah. Dan sekiranya mereka berkumpul untuk memudaratkan kamu dengan sesuatu, maka mereka pasti tidak dapat memudaratkan kamu kecuali dengan sesuatu yang telah dituliskan untukmu oleh Allah. Telah diangkat akan pena dan telah keringlah lembaran-lembaran. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Hadirin sekalian, dalam hadis ini apa yang perlu kita lihat adalah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita melalui Ibn Abbas yang ketika itu masih dalam kanak-kanak, lingkungan umur 10 tahun, yang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan beberapa perkara yang sangat penting untuk kita sebagai memperkukuhkan keimanan dan keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dan apa yang perlu kita lihat di sini, yang perlu kita fahami dan yang perlu kita ajarkan kepada saudara-saudara kita yang lain tentang perkara ini, itu apa?
tentang perlunya manusia ini menjaga Allah Azza wa Jalla. Menjaga dalam erti kata apa? Menjaga dalam erti kata memelihara segala perkara-perkara yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla, dan juga meninggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Ini yang sangat penting. Sebab itu dalam hadis ini Rasulullah SAW mengajar kepada Ibnu Abbas dengan menyatakan ihfazillah, hendaklah kamu memelihara atau menjaga Allah. Maksudnya kita perlu menjaga Allah Azza wa Jalla dengan keimanan. Jangan sekali-kali kita melakukan syirik kepada Allah Azza wa Jalla. Memahami, meyakini sesungguhnya Allah ini maha berkuasa. Maka atas dasar keyakinan itulah, maka kita apabila kita inginkan sesuatu, maka kita mohon dan minta kepada Allah Azza wa Jalla. Kita tidak mohon dan tidak minta kepada yang lain, kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu dalam hadis ini diajarkan kepada kita apa? Baginda menyatakan ihfazillah yahfaz. Peliharalah atau jagalah Allah, maka Allah akan jaga kamu. Maksudnya kita ni, kalau kita menjaga semua perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla, beriman sepenuhnya kepada Allah, tidak melakukan syirik kepada Allah, maka Allah akan jaga kita. Kerana apa? Kerana kita kena faham sesungguhnya tiada siapa pun di dunia ini boleh menjaga, memelihara, melindungi kita, mengawasi kita melebihi daripada pengawasan dan penjagaan Allah Azza wa Jalla. Kalaulah kita ni orang yang kaya contohnya, kita banyak duit, dan mungkin kita boleh mengupah orang untuk menjaga kita, ada bodyguard kita lah. Dan bodyguard ini adalah manusia. Manusia ini apa? Semacam kita lah. Dia kadang-kadang dia penat, dia rehat, kadang-kadang dia mengantuk, dia tidur, kadang-kadang dia ada masalah nak buang air, dia pergi ke tandas. Maksudnya manusia ini dia tidak boleh dalam setiap masa, sepanjang masa, dia akan menjaga dan menguasai serta memelihara. Kerana manusia ini ada keperluan-keperluan yang tersendiri. Dia nak makan, dia nak minum, dia nak pergi sana, dia nak pergi sini. Jadi kalaulah kita ini orang yang kaya dan banyak duit, dan kita rasa kita boleh mengupah orang untuk menjaga dan menguasai kita, sebenarnya orang yang kita upah itu, yang kita gajikan itu, tidak boleh memelihara dan menjaga kita sepanjang masa. Kerana manusia itu ada keperluan-keperluan yang tertentu. Mungkin juga nanti dia sakit, tak boleh nak jaga kita. Tapi Allah ini, sebagaimana yang kita fahami, sebagaimana yang kita biasa baca dalam dalam ayatul kursi, yang kita nyatakan apa? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sentiasa dalam keadaan sedia, dalam keadaan dia begitu. Tak semacam kita. Kita kadang kita okey, kadang kita tak okey, kadang kita bertenaga, kadang-kadang kita tidak bertenaga, kadang kita rasa tak mengantuk, kadang kita rasa mengantuk. Tapi Allah tidak, sentiasa dalam keadaan sebagaimana begitu. Jadi sebab itulah yang Allah nyatakan dalam, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyatakan, ajarkan kepada kita dalam hadis ini adalah ihfazillah yahfaz. Maksudnya jagalah, peliharalah Allah, maka nanti Allah akan jaga dan pelihara kamu. Kemudian apa lagi yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baginda nyatakan apa? Ihfazillah tajidhu tujahak. Jagalah, peliharalah Allah, nanti kamu akan dapati Allah di hadapan kamu. Hadirin sekalian, maksudnya kita kena memahami bahawa Allah ini berada di depan kita. Berada di depan kita. Dalam arti kata apa? Kalau nak berlaku satu musibah, malapetaka, bencana, Allah akan lindung kita. Jadi sebab itulah dalam situasi sekarang ini kita menghadapi satu suasana yang tidak begitu menyenangkan, dengan virusnya, dengan bermacam-macam perkara. Maka sebenarnya ke mana kita nak pergi? Apa yang perlu kita lakukan? Sebab itulah hadis ini mengajar kita, kembalilah kita kepada Allah, mintalah pertolongan daripada Allah, kerana Allah berada di depan kita. Dan sebab itulah kita melihat di sini, bagaimana baginda ajarkan kepada kita. Baginda menyatakan perkara pertama, baginda menyatakan ihfazillah yahfaz. Jagalah, peliharalah Allah, nanti Allah akan jaga dan pelihara kamu. Kemudian dua, baginda menyatakan apa lagi? Ihfazillah tajidhu tujahak. Jagalah, peliharalah Allah, nanti kamu akan dapati Allah berada di depan kamu. Tiga, baginda kata apa lagi? Tiga, idza sa'alta fas'alillah.
Jika kamu ingin meminta sesuatu, maka minta dah daripada Allah. Kemudian apa lagi baginda nyatakan, wa idza sta'ant fasta'in billah. Dan jika kamu ingin meminta pertolongan ataupun perlindungan, maka mohonlah dan mintalah pertolongan daripada Allah. Sebab itu hadirin sekalian, kalau kita lihat banyak doa-doa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada kita, dia akan ada dua perkataan, iaitu perkataan as'al dengan perkataan a'udz, minta dan minta perlindungan atau minta pertolongan. Contohnya antara doa yang diajarkan kepada kita adalah doa memakai pakaian. Bila kita nak pakai pakaian, apa doa yang kita baca? Kita baca Allahumma inni as'aluka, ya Allah, aku mohon kepada Engkau kebaikan, al-khair ma huwalah, maknanya apa-apa kebaikan yang ada pada apa yang kita nak pakai itu. Wa a'udzubika min syarri ma huwalah, dan aku berlindung daripada Engkau kejahatan-kejahatan yang ada pada pakaian itu. Jadi ini yang kita kena faham, bagaimana kita diajarkan tentang perkara ini. Kemudian lagi apa? Contohnya, kalau kita nak pergi masuk hutan, kan? Masuk hutan ni kan bahaya. Kita nak pergi tempat-tempat yang bahaya. Kita diajarkan untuk apa? Kita diajar untuk baca a'udzu bikalimatillahi tammah macam mana doa tu? A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa lamah wa min kulli ainin lamah. Maksudnya kita diajar untuk apa? Membaca aku mohon perlindungan daripada Allah dengan kalimah yang sempurna daripada segala gangguan syaitan dan segala ancaman-ancaman daripada mata-mata yang jahat. Itu antaranya yang kita kena lihat. Maksudnya apa? Maksudnya bagaimana pentingnya kita memahami bahawa apabila kita inginkan sesuatu, maka kita mohon kepada Allah Azza wa Jalla. Dan kalau kita nak minta perlindungan terhadap sesuatu, maka kita minta juga perlindungan daripada Allah Azza wa Jalla. Ini yang perlu kita fahami. Kerana apa? Baginda nyatakan di sini. Tengok bagaimana. Baginda nyatakan wa'lam, dan ketahuilah annal ummah, sesungguhnya ummah ini, manusia ini, law ijtama'at, kalaulah dia berkumpul, ala an yanfa'uka bi syai'in, untuk memberikan satu perkara yang engkau suka, perkara-perkara yang memberikan manfaat kepada engkau, lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu lak, kamu tidak akan mendapat sebarang kebaikan dan manfaat pun kecuali apa yang telah Allah tentukan untuk diri kamu. Tengok bagaimana Rasulullah ajar kita tentang suatu keyakinan yang sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jal, mengharapkan sepenuhnya kepada Allah, meminta kepada Allah, dan tidak takut kepada yang lain daripada Allah. Baginda nyatakan apa tadi? Ketahuilah oleh kamu, kalaulah semua manusia ini berhimpun depan engkau untuk memberikan satu perkara yang manfaat kepada engkau, satu benda yang baik yang boleh terhasil untuk diri kita, maka kamu tidak akan dapat suatu kebaikan pun melainkan apa yang telah Allah tentukan untuk diri kamu. Orang nak bagi kita apa? Macam-macam orang nak bagi, kan? Tapi kalau Allah tidak izinkan, kita tak akan dapat perkara itu. Orang nak bagi kita sesuatu, nak bagi kita pangkat ke, nak bagi kita hadiah ke, nak bagi kita apa ke, tapi kalau Allah tidak izinkan, maka tidak akan berlaku. Itu yang pertama. Yang kedua apa? Baginda ajarkan apa lagi? Satu lagi, baginda nyatakan apa? Ini perkara sebaliknya. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in wa in ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in terhadap diri kamu, maka kamu tidak akan mendapat suatu mudarat pun kecuali apa yang telah Allah tentukan untuk diri kamu. Dua perkara. Pertama, perkara kebaikan. Kalau orang nak berikan suatu kebaikan kepada diri kita, kalau Allah tidak izinkan, maka kita tidak akan memperoleh sebarang kebaikan. Dan sebaliknya, kalaulah ada orang yang ingin memberikan suatu kemudaratan kepada diri kita, maka kita tidak akan dapat sebarang kemudaratan kecuali apa yang telah Allah tentukan untuk diri kita.
Inilah keyakinan yang perlu ada kepada kita terhadap Allah Azza wa Jal yang berkuasa untuk menentukan segala-galanya. Sebab itu apa-apa yang kita inginkan, kita mohon dan kita minta daripada Allah, sama ada kita inginkan itu kebaikan ataupun yang kita ingin daripada Allah, mohon dilindungi atau dijauhkan daripada sebarang kemudaratan. Ini yang kita kena faham. Jadi sebab itulah kalau ada orang takut kan, dia takut ada orang boleh buat sesuatu terhadap diri dia, orang nak pukul dia, orang nak bunuh dia, orang nak ancam dia, orang nak buat suatu perkara-perkara yang tidak baik terhadap diri dia. Kalaulah dia fahami hadis ini yang baginda nyatakan, kalaulah semua orang berkumpul dan berhimpun depan kamu ingin memberikan satu kemudaratan kepada diri kamu, maka kamu tidak akan mendapat sebarang kemudaratan pun kecuali apa yang telah Allah tentukan untuk diri kamu. Tak pernah berlaku apa pun terhadap diri kita kecuali apa yang telah Allah tentukan untuk diri kita. Jadi dalam hidup ini tak payah nak takut apa. Tak perlu nak takut pada siapa-siapa, tak perlu nak takut apa-apa, takut kepada Allah Azza wa Jal. Kerana kalau semua orang, bukan seorang, yang hadis ni ajar kita, bukan seorang, semua orang datang depan kita, memberikan ancaman kepada kita, nak menimbulkan satu kemudaratan kepada diri kita, membuat satu yang berbahaya terhadap diri kita, maka kita tak akan kena apa pun kecuali apa yang telah Allah tentukan untuk diri kita. Itu je yang akan kena. Kalau tak ada, tak. Ini yang diajarkan kepada kita melalui hadis ini. Jadi sebab itulah penting bagi kita dalam situasi yang agak mencabar sekarang ini, kita memahami hadis ini dan meyakini sepenuhnya tentang kuasa Allah Azza wa Jalla. Kalau kita nak kena, memang kita kena lah. Tapi kalau Allah tidak izinkan untuk kita kena, memang kita tak akan kena. Cumanya apa yang perlu kita buat adalah kita mengambil langkah-langkah yang sepatutnya kita ambil. Apa yang kita perlu lakukan adalah mengambil langkah-langkah yang sepatutnya kita laksanakan. Janganlah kita membiarkan diri kita kepada berbahaya. Itu juga satu perkara yang dilarang dalam Islam. Tetapi setelah kita mengambil langkah-langkah yang sepatutnya, menjaga diri kita, memelihara diri kita sebagaimana yang sepatutnya kita jaga dan kita pelihara, maka kalaulah Allah tidak izinkan kita kena, maka kita tidak akan kena. Dan apa yang kena kepada diri kita itu adalah apa yang telah ditentukan oleh Allah Azza wa Jal kepada diri kita, bukan dengan sebab yang lain, kerana Allah telah tentukan untuk diri kita. Maka sebab itulah kita mohon kepada Allah apa yang kita mahukan, dan kita juga minta kepada Allah perlindungan supaya dijauhkan daripada sesuatu yang kita tidak mahukan. Itu yang diajarkan kepada kita oleh Nabi SAW dalam hadis ini. Jadi untuk itu kita kena melihat beberapa perkara yang lain selain daripada hadis ini. Ada hadis lain lagi yang hampir sama yang dinyatakan oleh Imam Ahmad. Hadis itu menyatakan ihfazillah tajidhu amamak, peliharalah Allah, nanti kamu akan dapati Allah di hadapan kamu. Ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi syiddah, wa'lam annama akhta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, wa'lam anna an-nasru ma'as sabr wa anna al-faraja ma'al karb wa anna ma'al usri yusra. Maksudnya apa? Peliharalah Allah, kamu akan dapati Allah berada di hadapan kamu. Kenalilah Allah di waktu senangmu, Allah akan mengenalimu di waktu susahmu. Dan ketahuilah barang apa yang menyebabkan kamu tersilap belum tentu akan mendatangkan musibah ke atas dirimu, dan barang apa yang menimpa kamu belum tentu akan mendatangkan kesilapan ke atas kamu. Dan ketahuilah sesungguhnya pertolongan itu datang dengan kesabaran, dan sesungguhnya kegembiraan itu datang dengan kesempitan, dan sesungguhnya bersama kesukaran itu ada kesenangan. Dalam hadis ini awalannya sama, iaitu meminta kita ataupun mengajar kita supaya menjaga Allah Azza wa Jal, dan bila kita jaga Allah, nanti kita akan dapati Allah berada di depan kita. Kemudian hadis ini mengajar apa lagi? Kita kena ingat, sebut dan kenal Allah ketika senang. Nanti Allah akan ingat
dan Allah akan kenal kita ketika kita susah. Maksudnya apa? Hadis ini mengajar kita supaya kita ni tidak hanya ingat Allah, tidak hanya ingat kepada Allah dan kenal Allah ketika susah. Maksudnya kalau susah kita cari Allah, kalau senang kita tinggal lah. Dia tak boleh jadi macam tu. Dia kena kita ingat dan kenal Allah ketika kita senang. Sebab apa? Ketika kita senanglah kita banyak masa. Ketika kita senanglah kita lapang, kita ada kelapangan. Ketika kita senanglah kita ada banyak kemudahan. Sebab itulah kita kena ingat Allah ketika kita senang. Sebab masa kita lapang, kita ada kemudahan, kita ada kelapangan. Tapi kalau kita berada dalam keadaan kesusahan, kadang-kadang kita tidak ada kesenangan, kita tidak ada kelapangan, kita berada dalam keadaan yang payah. Jadi ketika itu Allah akan ingat kita. Maksudnya Allah akan bantu kita. Jadi sebab itu dalam keadaan kita lapang, dalam keadaan kita senang, dalam keadaan kita tenang, kita kena banyak ingat Allah Azza wa Jal, supaya nanti bila kita dalam keadaan yang sempit, dalam keadaan yang susah, Allah akan ingat kita dan Allah akan bantu kita. Itu yang diajarkan oleh hadis ini. Kemudian apa lagi? Hadis ini menyatakan apa lagi? Dan ketahuilah barang apa yang menyebabkan kamu tersilap belum tentu akan mendatangkan musibah ke atas dirimu. Maksudnya kita ini manusia, kadang-kadang kita memang silap, tersalah kan. Tapi tak semua kesalahan itu akan memberikan ataupun menghasilkan, mendatangkan kesan musibah, kesan keburukan kepada diri kita. Jadi kalau kita silap, kita buat salah, kita minta ampun kepada Allah Azza wa Jalla. Itu yang sepatutnya kita lakukan. Tak payah nak kita rasa nak bunuh diri, rasa nak antuk kepala kat dinding. Jangan merosakkan diri. Melakukan kesilapan, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab tidak semua kesilapan itu akan memberikan atau mendatangkan musibah kepada diri kita. Kemudian apa lagi? Diajarkan juga kepada kita tentang apa? Tentang pertolongan dan bantuan Allah. Baginda nyatakan apa? Wa'lam anna an-nasra ma'as sabr. Dan ketahuilah sesungguhnya pertolongan daripada Allah akan datang dengan kesabaran. Hadis ini mengajar kita tentang apa? Tentang manusia ini dia tak boleh jadi gelojoh. Kita minta sesuatu daripada Allah, kita nak minta hari ini dapat hari ini. Kita minta sekarang, kita nak sekarang. Dia tak jadi macam tu. Sebab apa? Sebab pertolongan dan bantuan Allah ini datang dengan kesabaran. Kita kena sabar menunggu janji-janji Allah Azza wa Jalla. Kemudian apa lagi? Wa annal faraja ma'al karb. Sesungguhnya kegembiraan itu datang bersama kesempitan. Maksudnya kegembiraan itu datang selepas kepayahan dan kesusahan. Sebab dalam kehidupan kita ini bukan semuanya perkara yang menggembirakan kita, bukan semuanya perkara yang menyenangkan kita. Sesuatu yang menggembirakan itu, yang menyenangkan itu biasanya datang selepas kesusahan dan selepas kepayahan. Jadi kita kena usaha, kena lakukan sungguh-sungguh, bersusah payah, berjerih perih supaya akan dapat kejayaan. Kerana kejayaan dalam dunia ini bukan datang secara bergolek. Kemudian Allah katakan apa lagi? Rasulullah menyatakan apa lagi? Wa anna ma'al usri yusra, dan bersama-sama, dan sesungguhnya bersama kesukaran itu ada kesenangan. Maksudnya kalau kita bersusah payah, memang insya-Allah selepas itu kita akan mendapat kesenangan dan juga kemudahan. Ini yang kita kena fahami dalam hidup kita ini. Kita kena melakukan suatu perkara secara bersungguh-sungguh untuk menghasilkan ataupun untuk mendapatkan kejayaan. Tidak ada perkara yang senang dan mudah dalam hidup ini. Kita nak datang semayang sini pun kita kena berusaha untuk datang. Kalau kita tidur kat rumah, tidurlah, dia tak sampai ke sini. Jadi dengan kita berusaha datang ke masjid ini, walaupun kadang-kadang berusaha payah, mungkin ada yang kena berjalan kaki dalam jarak yang jauh, kesusahan dan kepayahan ini sebenarnya akan diberikan ganjaran oleh Allah di atas kebaikan-kebaikan yang Allah akan berikan kemudiannya. Jadi itulah antaranya yang kita kena faham sebagai awalannya untuk minggu ini, yang kita bincangkan tentang hadis yang mengajar kita tentang apa? Pertamanya, keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jal, yang kita faham, kita tahu
yakin, percaya bahawa Allah sahaja yang boleh menjaga dan memelihara kita, maka sebab itu mintalah daripada Allah Azza wa Jalla. Kemudian perbanyakkan ingatan kita kepada Allah ketika kita senang. Nanti Allah akan ingat kita ketika kita susah. Kemudian dalam hidup kita ini sesuatu kejayaan yang besar itu dia perlukan pengorbanan dan perlukan usaha yang bersungguh-sungguh. Dia bukan datang dengan mudah secara tiba-tiba. Kena ada usaha, kena ada tindakan, kena ada keyakinan dan kesungguhan untuk mencapai kejayaan. Kemudian akhir sekali yakin dan percayalah manusia tidak boleh memberikan apa-apa kepada kita, sama ada kebaikan ataupun kemudaratan, kecuali apa yang telah ditentukan dan diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab itu tak perlu takut kepada manusia, kerana manusia tak boleh buat apa-apa kepada kita kalau tidak diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau ada orang yang nak bunuh kita, kalau Allah tidak izinkan kita mati, kita takkan mati. Kalau ada orang nak pukul kita, kalau Allah tidak izinkan ia berlaku, maka dia tidak akan berlaku. Yakin dan percayalah kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi sekadar itu saja untuk hari ini. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk melakukan ketaatan kepadanya, memberikan kekuatan kepada kita untuk meninggalkan segala larangannya, menunjukkan kita jalan kebenaran, anugerahkan kita untuk mengikutinya, menunjukkan kita jalan kebatilan, anugerahkan kita untuk menjauhinya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.